Tan Sri Mohd Zulkifli Ali menyatakan kesediaan untuk terus berkhidmat kepada negara meskipun telah bersara daripada perkhidmatan awam secara rasmi. Menamatkan khidmat sebagai Ketua Situsa Negara, beliau berkata tempoh 32 tahun membawa pengalaman mencabar dan manis buat dirinya. Kesempatan ini saya ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga saya kepada Yang Maha Hormat Datuk Seri Perdana Menteri di atas kepercayaan dan juga penghargaan yang tinggi diberikan kepada saya. Itu juga kepada semua dua-dua Timbalan Menteri dan juga Maha Menteri lah. Terutama sekali atas komitmen sepanjang saya melaksanakan tugasan saya sebagai Setiausaha Jemaah Menteri.